Paris ataupun Paris, walau bagaimana korang panggil ia, atau bergambar di banyak tempat, berlatar belakang mercu tanda ikonik Eiffel Tower, baik pagi ataupun malam, mahupun Arc de Triomphe di waktu pagi ataupun malam dengan kesibukan lebuh Champ Ulysses, atau berbasikal di sini, juga menziarahi tempat tragik Princess Diana, ataupun makan ceri yang manis serta besar belaka buahnya, atau merasai pengalaman beratur hanya untuk makarun, atau juga demi croissant yang pernah meraih tempat terbaik di dunia. Makan sambil ditemani merpati. Suasana romantik kan? Atau mungkin menikmati air di salah satu butik yang terkenal. Ladies and gentlemen, this is my story in Paris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Let's go. Alhamdulillah sampai dengan selamat di Gare du Nord Paris dari Amsterdam. Kalau korang tak tengok lagi vlog aku di Amsterdam, or maybe korang nak take some ideas ke mana boleh pergi di Amsterdam, korang kena tengok vlog aku tu. Amsterdam, to be honest, give good vibes to me, dan similarly aku harap vlog aku juga dengan korang. Jadi aku harap support korang untuk bagi thumbs up, share dan subscribe channel aku. Korang boleh juga interact, share pengalaman korang di sana. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku baru sampai di Gare du Nord Paris belakang tu. Perkara pertama selain dari bergambar di Gare du Nord ni adalah collect tiket 3 days passes aku untuk di Paris ni yang berada di kawasan ini. Satu perkara yang aku regret dan tak buat ialah ambil transfer service untuk ke hotel. Korang akan faham kenapa korang perlu buat sekiranya punya banyak luggage seperti aku selepas ni. Inilah keadaan di metro station Paris ni. Walaupun dah fully aware dengan tahap kebersihan yang tak seberapa dan bau yang kurang menyenangkan di metro station di Paris ni, sebenarnya aku tak jangka yang sini kebanyakan hanya ada tangga dan tangga. Nak jumpa eskalator tu hanya di stesen tertentu sahaja. Terus terang aku cakap sambil menyumpah-nyumpah yang memang kemudahan sistem rel kita ni memang tip-top dari segi kemudahan elevator dan eskalator. Stesen metro di sini taklah sekompleks di Tokyo, tapi somehow aku rasa it was quite challenging dengan bilangan luggage yang aku bawa. Sampaikan aku terpaksa ulang alik atas bawah untuk bawa setiap luggage, di mana wife dan anak-anak aku akan jaga setiap beg yang dah dibawa ke atas. Ada satu insiden di mana ada satu wanita Perancis yang berketurunan Afrika yang bersaiz lebih kurang aku, maybe sebab tengok aku terlalu handsome ataupun mungkin juga sebab tengok aku struggling, offer nak tolong aku angkat beg-beg yang masih ada di tingkat lain tu. Memang dah penat sangat, tapi tiba-tiba aku terfikir, habislah ni kalau dia minta duit ke apa, matilah aku, sebab memang dah ready dengan apa-apa information pasal scam di Paris ni. Tapi syukur memang dia ikhlas bantu. Cuma agak aku tak percaya tu dia dengan selamba angkat beg-beg tu dengan mudah je. Aku speechless tengok apalah dia makan sampai kuat tahap tu. Sebab beg-beg kita orang tu bukan sikit-sikit berat dia. Sebab aku kan dari Amsterdam, mestilah semua beg tu dah berisi. Apapun, aku sangat berterima kasih kepada dia. Quite struggling dengan luggage yang banyak. Korang boleh tengok betapa payahnya wanita berambut perang dalam video ni nak angkat beg yang dia ada. Satu lagi masalah apabila korang punya banyak luggage dan straight dari airport ataupun dari Gare du Nord menuju ke hotel korang. Susunan kerusi dalam train mereka membuatkan ia tak berapa convenient untuk situasi korang ni. Doa sajalah agar korang tak terpisah dalam kos yang berbeza, sebab akan ada masalah kalau nak bergerak dalam train ni. Apatah lagi kalau train tu penuh time peak hours. Dan kalau korang berada di depan pintu, jangan ingat ia akan terbuka sendiri. Korang sama ada perlu tekan button ataupun pulas tombol pintu train tu. Hotel yang aku stay ni bernama Cadet Residence. Yang korang tengah tengok ni adalah proses check-in untuk collect hotel card dari safe box di pintu masuk hotel ni. Ini ialah view dari dalam entrance hotel, dan yang korang nampak di hujung seperti tunnel tu ialah door entrance, yang mana ia merupakan seperti pintu gerbang sesebuah kota. Pada waktu tertentu, contoh 9 malam, pintu gerbang ni akan ditutup dan kita kena lalu pintu kecil di pintu gerbang tu. Mungkin view ni tak berapa jelas dari angle ni, dan ini ialah view dari bilik hotel aku yang boleh beri gambaran yang lebih jelas dari angle yang berbeza. Okay, now let's do some quick room tour. Bilik ni boleh accommodate 2 adult dan 3 kanak-kanak. Untuk parent aku, mereka stay di bilik sebelah yang mempunyai saiz dan layout berbeza dari ni. Seperti korang lihat, ia lengkap dengan semua kemudahan asas yang korang expect di dalam hotel. Ada iron, juga iron board, ada safe box. Ada kitchen area yang lengkap dengan kemudahan dan alatan memasak, coffee maker,
microwave, malah ada juga dishwasher. Nak memasak tu memang tak ada satu masalah pun sebab ia memang lengkap, semua serba-serbi. Ruang mandi dan toilet diasingkan. Cuma di Eropah ni, korang kenalah biasakan diri dengan situasi tiada bilik air. Sengsara? Yes, sudah semestinya. Toilet. Sekiranya ada pakaian yang perlu dibasuh, kemudahan mesin basuh dan dryer ada disediakan di ground floor atau di lobi. Bolehlah lepak-lepak sambil minum kopi, tunggu pakaian korang siap. Hotel Cadet Residence yang aku menginap ni berada di lingkungan 9 atau 10 arrondissement di Paris ni. Metro Station Cadet tak jauh pun dari hotel ni, lebih kurang 200 meter saja jauhnya. Tourist attraction seperti Palais de Garnier pun dekat sangat. Di sini, korang boleh dapati pelbagai jenis kedai seperti yang korang lihat sekarang ni. Senang cerita, semuanya ada di kawasan ini. Kalau kita lihat hasil bahan-bahan mentah yang dijual di kedai-kedai, nampak besar, segar, tak kiralah baik seafood, buah-buahan, juga sayuran. Kita tengok saja pun dah terliur. Gojek. Aubergine. Tomato. Masa ni, kami berjalan je untuk makan malam di satu kedai makan halal ayam goreng bernama Chicken Street. Kedai makan ni tak jauh pun dari hotel dan tak sempat pun kita orang nak terasa penat. Jadi, kami pit stop di sini untuk makan malam kami sebelum meneruskan perjalanan menuju ke bandar ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luf. Dua.
3, 1. 2, 3. One more. The Louvre ni seperti satu garisan tegak, kita boleh sampai terus ke Auditorium melalui Champs Elysees, juga satu taman, Jardin des Tuileries. Ada banyak spot menarik berlatar belakang Eiffel Tower kalau berada di Pont Alexander dan di Seine River. Tapi masa ni, hujan turun semakin lebat dan aku fikir lebih baik untuk wrap up untuk malam ni memikirkan condition parent aku dan anak-anak aku daripada meredah cuaca macam ni. Jadi, kami pulang untuk persiapan hari esok. Kemana pula destinasi aku di pagi ni? Stay tune dengan aku guys, dengan klik bell button supaya korang tak ketinggalan dengan next vlog aku. Sebelum tu, korang boleh tengok teaser untuk next vlog aku ni dan aku harap korang enjoy dengan perkongsian aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao dan kita jumpa di lain kali.